Terdapat permainan video yang menghina agama Islam dikesan disebar pihak tidak bertanggungjawab di negara ini ketika mendedahkan perkara berkenaan. Ahli Parlimen Kepala Batas Datuk Seri Rizal Marika Naina mereka mendesak tindakan tegas diambil termasuk menyekat permainan video sedemikian. Sekarang ni di laman Sawang adalah Devil May Cry 3. Mungkin boleh dicatat oleh Timbalan Menteri yang menggunakan visual pintu Kaabah Baitullahil Haram secara terang-terangan dalam gaming tersebut. Cliff Baker Undying Guitar Hero 3 yang menggunakan kalimah Allah. Dan demikian juga Grand Theft Auto 5 yang telah pun dilarang di Amerika Syarikat maupun di United Kingdom kerana mengandungi unsur-unsur keganasan melampau. Pendedahan dibuat ketika sesi soal jawab di Dewan Rakyat siang tadi.